Nora. Baiklah, Karnival Sati di RTM di Kedah juga masih lagi berlangsung. Untuk laporan lanjut kemeriahannya, kita terus saja bersama Rashid Jali di Kedah. Teruskan. Terima kasih rakan setugas Ismail di Angkasa Puri. Melintas langsung bersama saya di dataran Aman Jaya Sungai Petani bersempena dengan Karnival Sahati di RTM. Dan ketika ini orang ramai terus mengunjungi karnival ini. Dan ketika ini saya berada di booth Sekolah Menengah Kebangsaan Ibrahim di mana di sini terdapatnya kelab robotik di mana pelajar-pelajar sini mereka cipta robotik yang cukup istimewa sekali. Dan untuk mengetahui lebih lanjut mengenai kelab ini, saya bersama dengan Cikgu Mahzan Mahyudin yang juga penyelaras kelab robotik Sekolah Menengah Kebangsaan Ibrahim. Jadi Cikgu, mungkin Cikgu boleh terangkan sedikitlah mengenai kelab robotik ini. Kelab robotik ini ditubuhkan sejak tahun 2005 dan setakat hari ini kami ada ahli lebih kurang dalam 37 orang secara spesifiknya, dan kami setakat ini menyertai semua pertandingan yang ada dalam Malaysia. Dan kami antara kelab robotik yang tertua lah di Malaysia sebab 2005 itu adalah first kali pertandingan robotik diperkenalkan di Malaysia. Apa jenis-jenis robotik yang telah dikecipta? Okey, saban tahun setiap pertandingan dia akan ada tema sendiri yang kami perlu cipta robot untuk dipertandingkan. Jadi antaranya yang masih saya ingat lagi, pada tahun 2010 kami mencipta robot yang boleh buat cendol dan juga bakar sate. Tapi yang tu kita hanya sekali dapat nombor 4. Okey, kemudian pada tahun lepas yang terkini kami mencipta robot yang boleh buat sistem jenis kuasa elektrik daripada air dan dia akan kawal kawasan bandar tu sebagai model di mana cahaya elektrik tu dia akan dapat daripada kuasa hidroelektrik dan juga dia akan kawal menggunakan sistem robot. Jadi apa dah kejayaan-kejayaan dicapai oleh pelajar-pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Ibrahim ni? Okey, tahun yang paling bertuah bagi kami ialah pada tahun 2017. Okey, jadi sebelum saya menceritakan berkenaan dengan kejayaan, terlebih dahulu saya nak maklumkan bahawa kejayaan kami 2017 ni adalah titik tolak daripada sokongan padu daripada Tuan Pengetua Encik Dris bin Abdul Rahim yang memberi sokongan penuh pada kelab robotik. Okey, rentetan daripada sokongan tersebut, kami pertama sekali telah berjaya mendapat atau bahagian pertama di Thailand pada tahun lepas bulan 1, okey, dalam kategori best robot design. Kemudian disambung dengan kita punya pencapaian di peringkat kebangsaan, okey, sebelum kami terbang ke Osaka, Jepun, di mana kami telah mendapat nombor 1 dan nombor 2 di pertandingan robotik peringkat dunia. Okey. Dari tetan daripada situ juga, dan baru-baru ini pada bulan 2 kami pergi pertandingan Tug of War di Putrajaya yang sempena dengan Hari Wilayah yang dirasmikan oleh Tengku Adnan. Kemudian kami mendapat nombor 5 daripada 1,500 pasukan yang bertanding. Dan negara-negara yang bertanding dia adalah peringkat antarabangsa, dan negara-negara yang bertanding adalah negara Korea, Taiwan, Indonesia, Singapura dan juga Thailand. Jadi kami dapat nombor 5 daripada 1,500 pasukan. Okey, apa perancangan ke depan kelab ni? Okey, perancangan ke depan, sekarang kami tengah dalam perancangan untuk buat persediaan untuk pertandingan peringkat kebangsaan pada tahun 2018 ni yang akan diadakan di Pahang. Dan lepas pertandingan tu, kalau kami ada rezeki bertuah pada tahun ni, insya-Allah kami akan wakil Malaysia sekali lagi ke Thailand di Chiang Mai. Okey, terima kasih Cikgu ya. Baik, itu saja rasanya laporan saya dari dataran Aman Jaya sempena dengan Karnival Sahati di RTM ini. Kembali semula bersama rakan setugas Ismail di Angkasa Puri. Silakan.